Salam sejahtera semua. Oke, kita bertemu lagi di pelajaran yang seterusnya. Kali ini kita akan masuk ke bab 8 juga, tapi kali ini kita akan buat yang tajuknya membuat dan mengesahkan konjektur tentang sifat-sifat pendarapan vektor dengan skala yang inilah. Oke. Jadi kita lihat yang case pertama ini. Case pertama, kalau kita lihat ini E, yang ini, dan yang ini ya. Kita akan dapati bahwa kalau kita kira ini 1, 2, 3, 4, 5. Oke, sebelum itu saya ingin jelaskan bahwa vektor mesti ada arah, dan satu lagi dia mesti ada magnitude. Jadi dia ada dua lah, vektor mesti ada arah dan magnitude. Jadi kalau kita tengok E ini 1, 2, 3, 4, 5. Oke, itu kita kira saja 5 dulu. Dan kalau kita lihat pula AB adalah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oleh itu, kita boleh katakan bahwa AB mesti ada tanda begini adalah bersamaan dengan 2 didarabkan dengan E, atau yang inilah, ini 2 kali, maksudnya ini 2 kali untuk dapat E, B. Oke, itu adalah dia punya arah. Bagaimana pula dengan magnitude dia? Oke, magnitude dia pula, kalau magnitude untuk AB, magnitude ditandakan dengan modulus ni, sebab dia adalah jarak ya. AB, kalau kita kira AB adalah, kalau yang ini 1, 2, 3, 4, 5, manakala AB adalah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oleh itu, kita boleh katakan AB adalah sama dengan 10 unit. Kita lihat ini untuk dia punya arah dia, dan ini adalah untuk magnitude dia. Oke, kita lihat pula dengan ombak dengan CD. Oke, kalau ombak nih, kita dapati bahwa macam mana dia relate dengan CD. Kita kira dulu lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Oke, 15. Yang ini ada 5 ya. Ini 15. So, kita boleh katakan CD adalah bersamaan dengan berapa kali E? Dia adalah sama dengan 3 kali itu diterapkan dengan E. Oke, di sini letak ombak ya. Dan apa pula dia punya magnitude di sana? CD ya. Magnitude dia apa pula? Kita lihat magnitude dia diberikan sebagai kita kira tadilah yang nih. Jadi jawabannya adalah 15 unit. Perhatikan, apabila cikgu menyebut tentang magnitude, mesti dia ada unit dia. Di sini saya letak unit sebab dia tidak dinyatakan ukuran dia. Jadi kita letak unit lah. Oke. Itu adalah yang pertama. Lagipun yang di sini pun dia tulis unit. Jadi kita ikut saja lah. Untuk case kedua, kita perhatikan B dan kita relate dengan yang EF dengan GH. Oke. Kita mula dengan EF dulu. Kita boleh katakan EF untuk ni kita kena kira 1, 2, sebelum tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oke, 8 lah. Ini ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Oleh itu,
kita boleh katakan EF adalah bersama dengan 2B. Tapi bukan itu saja, kita lihat tandanya adalah berlawanan, oleh itu kita kena letak dia negatif. Okey, negatif. Menunjukkan dia punya arah adalah berlawanan. Bagaimana pula dengan modulus untuk EF ataupun magnetik lah. EF, kita lihat, okey, EF adalah, kita kira lah yang kita kira tadi, dia adalah sebenarnya 16 lah. 16 apa? Mesti letak unit, iaitu UNIT. Okey, itu EF ya. Untuk bagaimana pula kita boleh katakan B dengan GH? Okey, untuk GH, okey, kita kira ya, 1, 2, 3, 4. Yang ini adalah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jadi GH adalah sebenarnya adalah 1/2 B. Tapi bukan itu saja, kita lihat dia punya arah berlawanan, oleh itu kita wajib letak negatif. Okey, itu untuk dia punya arah. Bagaimana pula dengan dia punya magnitude? Ini GH. Magnitude untuk GH adalah bersamaan dengan yang tadilah. Kita kira saja dapat 4 kan sini, jadi 4 unit. Okey. Untuk yang kes 1 dan kes 2. Okey, daripada kes 1 dan 2 dapat disimpulkan bahawa pendaraban skala K dengan vektor A menghasilkan vektor KA dengan keadaan yang beginilah. A modulus tu KA samalah dengan ini, modulus tu ini boleh dikeluarkan. Kedua, jika sama arah, K dia lebih besar daripada kosong. Kita lihat sini ya, sama arah lebih besar daripada kosong. Case yang inilah, okey, yang ini lebih besar daripada kosong. Kalau dia berlawan arah, dia kurang daripada kosong, yang ini. Okey, arah KA bertentangan dengan arah jika K kurang daripada kosongnya. Inilah negatif lah, dia negatif. Okey, seterusnya. Contoh, kita buat contoh 5 ya. Contoh 5, diberikan yang gambar raja ini, dia minta kita untuk nyatakan setiap vektor pada raja di sebelah dalam sebutan C. Yang inilah kita dalam sebutan ini. Okey. Jadi sebelum itu kita kena kira dulu X dia 1, 2, 3, 4, 5. Y dia 1, 2, 3, 4, 5. Jadi 5 lah. Okey, 5. Sekarang katakan kita mau buat RS. RS tu dalam C, sebutan C berapa? RS. Okey, kita ada letak tanda panah. Kemudian kita tinggal RS. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ya, 10. Siapa? Ada salah kira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh ya, 10. Sampai sini saja. 10. Jadi, untuk Y-nya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, dan 10. Oleh itu kita boleh katakan, kita perlu 2 kali itu C lah untuk buat RS. Oleh itu kita boleh tulis sini 2 kali C ombak. Okey, itu yang pertama lah untuk RS. Okey, bagaimana pula dengan PQ? PQ ini paling panjang lah, kita kena kira juga. Jadi ini adalah PQ adalah untuk X dia 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Oke, 14 dan 15. Oke, 15. Kalau dia naik 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Oleh itu, kita perlukan C ini untuk mau form PQ sebanyak 3 kali. So, 3 kali 5, 15 lah. Jadi, kita perlu 3 itu C. Boleh paham setakat ni? Oke. Seterusnya, untuk LM. LM. Oke. LM, mana LM? Oke, ini untuk vektor selari saja. Dia mesti selari itu maksud dia dia kalau line itu dia selari, maksud dia tidak akan bersilang. Oke, dia selari lah. Oke, bagaimana dengan LM? LM kita akan kira juga X dia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ah. 10. Oke. Kalau ini 10, ini sepatutnya 10 juga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oke, jadi 10 juga. Jadi kita perlukan C itu 2 kali. 2 C ombak. Tapi bukan itu saja, kita lihat anak panah dia ini berlawanan. Oleh itu, seperti yang dikatakan di sini, arah KE bertentangan dengan arah KE bertentangan dengan arah E jika K kurang daripada kosong. Dia punya arah bertentangan. Oleh itu, kita kena tanda dengan negatif. So, itu adalah contoh 5. Seterusnya. Oke. Di sini kita latihan 8.3. Ini tips pintar lah. Penggunaan untuk sebelum kita buat inilah. Penggunaan untuk vektor ini banyak digunakan dalam fizik, yaitu menentukan daya dan daya bersama dengan jisim dihadapkan dengan cutan, di mana mereka ini adalah quantity vector. Quantity vector. Ini penggunaan dia lah. Jadi okey, yang ini. Katakan ni A. Okey. Bagaimana kita katakan dengan apa kaitan dengan PQ? Okey, semua ini adalah selari ya. Mungkin dia punya arah berbeza saja, tapi dia tetap selari. Jadi memadai kalau kita kira satu sajalah XK atau Y. Kita ambil sini X senang ah. Okey, ini untuk yang original kita kira 1, 2, 3, 4. Dia ada 4 petak. Yang ini adalah 1, 2. Untuk PQ dulu kita buat. Jadi PQ adalah sebenarnya 1/2 E. Okey, boleh? 1/2 E. Okey. Untuk yang seterusnya, ini kita kira kita akan membuat untuk apa pula kaitan dengan X. E dan X. Okey, ini kita kira dulu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey, jadi X kita buat begini dulu adalah 6 bahagi bukan bahagi dia beginilah. Jadi untuk E, sini kita letak E. Kita letak dia 1, 2, 3, 4. Oleh itu, kita boleh katakan bahwa kita buat beginilah. X ombak adalah bersama dengan 6/4 E. Oke. Kita pindahkan jala E itu. Ini kita kecilkan, dia jadi terusnya adalah X adalah sama dengan 3/2 E. Tapi jangan lupa, yang ini arahnya berbeza. Oleh itu, kita kena wajib letak negatif. Oke, untuk yang ini X. Bagaimana pula dengan Y? Oke, untuk Y, first kita kira dulu. 1, 2, 3, 4, 5,
6, dan 7. Oke, 7. Untuk Y nih, Y ombak per dengan ombak. Oke, kita dapati Y ini 7, manakala ombak adalah 4. Oke, 4. Dan jika kita naikkan ini ke atas, dia akan jadi Y ombak 7 per 4 Oke. Tapi kita lihat di sini, dia punya arah berbeza juga. Dia berlawanan. Jadi kita akan letak negatif. Baru betul jawaban kita. Oke, yang terakhir. Bagaimana kita mau ungkapkan RS dalam E? Oke, katakan RS. Oleh kerana ini huruf besar, dia yang bentuk yang satu lagi, dia mesti kena bunyilah. Oke, di sini adalah E. Bersamaan dengan RS, kita kiralah. RS mulai dari sini 1, 2, 3, 4, 5. Oke, jadi letak 5. Oke. Untuk E 1, 2, 3, 4. Jadi 4. So, kita darab silang jadi bermakna RS 5 per 4 E. Oke, cikgu mau tanya di sini, perlukah kita letak tanda negatif? Kena rujuk yang ini. Kalau kita lihat yang ini, tidak perlu, sebab arahnya adalah sama. Oke, boleh? Alright, seterusnya. Dalam topik ini kita akan juga membuat dan mengesahkan konjektur tentang vektor selari. Oke, untuk vektor dua vektor satu selari, jika dan hanya jika dia ada pemalar dengan B dengan keadaan K adalah pemalar, mesti dalam bentuk yang ini. Untuk dia selari. Oke. Kalau dia bukan selari, biasanya K ini akan jadi sama dengan kosong. Ataupun kalau ini pun ada, katakan pemalar H juga mesti kosong. Jika ini H kosong, K kosong, maka dia dua vektor yang bukan sifar dan tidak selari. Maksudnya tidak selari itu dia mungkin beginilah. Oke. Ini dua garis ataupun begini pun dia tidak selari juga. Oke. Ini garis-garis yang tidak selari. Oke, kita lihat contoh. Contoh 6. Ini pada muka surat MS. MS 219. Oke. Diberi PQ sama dengan E, QR bersama dengan B, RS negatif 2E, dan ST 4B. Jadi soalan di sini ialah, di antara pasangan vektor manakah yang selari? Kalau kita lihat di sini, kita kena pastikan vektor yang kita mau samakan itu dia mempunyai sebutan yang sama. Dalam ini contoh ini tidak boleh dia sama dengan B lah, begitu. Dia mesti sama. Oke. Jadi PQ dia sama dengan RS. Oleh itu kita boleh tulis PQ. Oke, PQ ada tandaan di atas sama dengan PQ dengan dibahagikan dengan tanda RS. Oke, PQ satulah. Oke. Maka RS adalah kita tengok RS adalah negatif 2. So, 2 lah, negatif 2. So, ini jadi kita boleh tulis sebagai PQ adalah bersamaan dengan negatif 1/2 RS. Oke. Boleh juga kita tulis sebagai negatif 2 PQ sama dengan RS. Oke, jadi bila dia dalam bentuk ini, dia menepatilah yang begini.
bermaksud vektor itu adalah selari. Oke, kita pergi yang seterusnya. Untuk yang ini, QR dan ST sama juga. Kita letak QR per dengan ST. Oke, QR adalah B, lepas itu ST adalah 4B. Oke, ini boleh cancel lah. Dia tinggal 1/2 QR dan ST. Kita buat susunan dia kembali, dia akan jadi begini. QR adalah sama dengan 1/2 ST. Jadi kembali lagi, bentuknya adalah sama dengan yang ini. Bermaksud pasangan itu adalah pasangan vektor yang selari. Oke, dalam konsep vektor yang selari ini ada satu konsep yang dikenali sebagai titik sepunya. Jika ada satu garis katakan dia selari, dia memang selari lah. Tapi pada masa sama dia mempunyai titik yang berada pada garis yang sama. Oleh itu, jika dia berada pada garis yang sama, ia dikenali sebagai mempunyai titik-titik sepunya. Oleh itu, titik itu adalah segaris. Oke, titik segaris. Oke, kita tengok contoh 7. Ini pada muka surat 219. Oke, di sini diberikan PQ adalah U dan QR adalah 5U. Oke, U. Oke, ini memang dia adalah kaitan lah. U. Maksud dia sama sebutan lah. Tunjukkan bahwa PQR adalah segaris. Oke. Jadi bagaimana kita mau tunjukkan dia? Kita letak dulu PQ dibahagikan dengan QR. Oke. Di sini adalah U dibahagikan dengan 5U. Ombak. Oke. Selepas itu, kita susun balik ini sebagai kita darab silang lah. Jadi dia U ini buang lah. Dia sudah cancel out. So, dia akan jadi 1/5 PQ QR. Oleh itu, dia akan jadi, kita susun balik dia jadi 5 PQ adalah sama dengan QR. Boleh juga kita kembalikan. QR sama dengan 5 PQ. Oke, yang ini, bentuk ini dia menepati sekali lagi dengan yang ini. Bermakna vektor itu adalah selari dan juga vektor itu memandangkan dia mempunyai titik yang sepunya. Nih, garis nih, dia sepunya, maka dikatakan bahwa ia adalah segaris. Oke, konsep segaris. Boleh? Alright. Seterusnya contoh 8. Oke, kita pergi contoh 8. Bagaimana pula untuk vektor-vektor yang bukan sifar? Ini pada muka surat 219. Oke, untuk vektor-vektor yang bukan sifar, A dan B tidak selari. Dia mungkin beginilah. Oke. Oleh itu, yang tadi kalau kita lihat syarat dia, di atas sekali. Oke, mana itu? Sorry, sini. Oke. Dikatakan bahwa kalau dia ada dua vektor, H dan K adalah kosong. Yang ini kosong, ini pun kosong. Kalau dia bukan sifar dan tidak selari. Oleh itu kita menggunakan dia punya konsep ini di sini. Bagaimana untuk menggunakannya? Kita boleh katakan ini masih jadi kosong. Ini pun kosong. Jadi apa nilai H dan K yang sesuai supaya vektor ini bukan sifar dan tidak selari. Oke, dia masih sama dengan kosong lah. Jadi kita buat, apa yang kita buat adalah H
tolak 1 kita samakan dengan kosong, yaitu kita pindahkan 1 ke sebelah, dia akan jadi H adalah bersamaan dengan 1. Jadi nilai untuk vektor ini tidak selari, nilai H mestilah 1. Ini baru yang pertama. Dia punya jawaban mesti dua-dua, H dan K. Dan yang kedua ialah K tambah 5 mestilah sama dengan sifar atau kosongan. Oke, oleh itu untuk dia menjadi sifar, kita haruslah menyamakan K bersama dengan negatif 5. Betul tidak? Kalau kita negatif 5, dia akan jadi kosong. Oleh itu, nilai untuk supaya vektor A dan B itu tidak selari dan bukan sifar, nilai H mestilah 1 dan juga nilai K mestilah negatif 5. Begitu. Alright. Jadi untuk hari ini, lihat pada latihan 8.4. Oke. Muka surat UTEXA 220. Oke, jadi ada 3 soalan di sini. Setiap ini telah saya berikan contoh dia di atas lah. Jadi sekian saja untuk hari ini.